gente. Okay, last din kami na matikita ka makan spring chicken. Tutunggu ni, tak buka lagi. Kami ni kaya, ni paling untuk buat live. Ani aku tak mau tunjuk lah muka aku ke, apakah, oh eh. Tak tak kuasa dah. Nak muntah lah. Kalau boleh tak mau pakai baju ni, pakai kena ikat je. The grill, please. Yes, you just had to move it to the outside. One more little bit, I get your table. Thank you so much. Where is it? Where is it? Where is it? Mana dia? Ni awak. Kalau mai sini minta spring chicken. Eh bukan, baby chicken. Baby chicken. Kalau spring chicken tak halal, baby chicken halal. Apakah passion macam tu? Maksudnya apa? Bengong betul ni. Ya? Cabai ni kami bawa sendiri. Sedap sikit makan ayam tu. Jadi kau masuk pinggan ni peheran, mana mai cabai ni? Weh, ni ada beg baru lah. Cantik ni. Ini ada Gucci. 35 pound. Apa ingat semua Mak Saleh ni adik ke pasal buka-buka susu dia apa dengan dia ni? Dia pun macam macam apa je. Dah lah plastik. Plastik tu tak apa. Secondo me ai lati sì, anche lì, ma... però piacciono. Sì, io ma non l'ho mai avuto. Tak ambil angkir lah merelap ni. Habib jual punya slipper 8 pound saja sampai tak agak. Cantik lah. Cantik. Ini kat Juin satu lah. Going home tomorrow? Yeah. Happy? So England is good ya no? Or no? Home is good? Huh? Yeah, good. Or no, Malaysia is good. Yeah, good.
Kak ni hari last besok pagi nak balik. Dah. Satu kat ni belanja kami makan, hantar main apartment. Jangan ini pada PS. Bikin duk main pun dah main ambil barang semua. Nak makan. Saya bersuai mayang Lena. Eh, hey, Mato. Kah? Alhamdulillah. Terima kasih kerana menjadi mihrab sementara aku di London. Bye-bye mihrab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini nak balik dah. Sekejap lagi nak kena pergi airport dah. 1, 2, 3, 4. Dah ni lagi. Labbaik Allahumma labbaik. Ni bukan package haji tau. Satu bah. Ni my London je. Ciao. Okay, masih mak-mak nak bagi harta. Tolong bawa balik nah. Ni yang punya. Alas. Ni yang tolong bawa. Alas. Ni shield sudah bawa. Ini Amy. Ni yang bawa. Yang bawa gambar ni ni. Okay, selamat. Minta-minta Cik Tam tak tak tanyalah kita. No, this one I bring from KL. Amboi kaya sungguh lah baju-baju aku ni semua. RM30,000 datang ni. Dulu-dulu teringat masa kecil-kecil tu lah. Sebab tu aku cakap hampa jangan putus asa dengan rezeki Allah. Dengan qadar dan qadar Allah. Dulu aku kecil-kecil pun sama juga bapak bawa pi round dekat airport je tau. Bukan nak bawa pi melancong, bawa round saja. Besar-besar Ali tu dekat airport. Lepas tu macam, oh tengok tu mama-mama tengok tu. Wah, dapat tengok ekor dengan sayap kau terbang pun jadilah punya lah seronok. Lepas tu parking turun, jalan-jalan ke airport je. Lepas tu balik lah macam tu. Manalah nak sangka puluh tahun lepas tu boleh pergi balik naik terbang macam naik bas saja. Bukan duduk kelas biasa, kelas depan sekali pula tu. Itulah kata rezeki Allah kita datang. Jangan kita buruk sangka dengan dia. Kami nak balik dah. Minta-minta apa doa semua nak. Semua selamat sampai. InsyaAllah. Aku juga rimah bila main ke airport. Aku suka airport tapi aku tak suka segala counter-mounter ni semua. Ramai orang. Okay, chop chop children. Gate belum lagi. Kita pergi Plaza Premium Lounge. Oh. Eh, jangan. Tunggu dulu.
please speak my bed. The bed is still Kenapa aku? Dah kenyang, dia tidur lah. Assalamualaikum, wahai kamar tidurku. Assalamualaikum, mihrabku. Hello. Hai, rindu papa ke? Sayang-sayangku. Kan, cepat, sini. Cepat. I see you, tengok. Baru hampa tak nak berbunga lah. Aku tanam dalam TI baru tahu. Mana yang hari cucuk?